baju merah, kasut tinggi, gaya kemain. Kau nak ke mana tu? Nak pergi buang sampahnya. Hei, nak buang sampah? Tu yang tu sampah depan mata tu. Buang je lah. Kan nak pergi buang kat shopping mall pun. Dah sampai dah. Dah sampai. Banyak ni pun kau tu nampak baru lagi tu. Mami. Baru? Memanglah baru. Sekarang kan musim boikot. Kenalah boikot semua yang berkaitan. Hei, kau ni pergi sekolah tu dah. Kau faham ke musim boikot tu? Faham je. Boikot lah. Boikot tu bukanlah tu boikot barang yang kau dah beli. Barang yang baru nak beli ke kau boikot. Kau janganlah pergi buang barang dah ada pakai je dah elok lagi. Kau ni memanglah. Itu soik. Tak kira. Nak buang juga. Bazir betul. Kira-kira betul pernah boikot ni. Boikot tu tak boikot. Pergi dia apa? Promosi makanan segera. Beli satu, percuma 10. Maai. Promosi, Mami. Wow. Boleh pergi jom, Mami? Oh my God. What? And action. Oi, Wani. Baju merah kasut tinggi. Gaya kemain. Nak ke mana pula tu? Tak kira. Nak buang juga. Tak, cakap saya cakap. Boikot. Promosi makanan segera. Beli satu percuma 10. Mahal. Ya ke? Nak tengok, nak tengok.